Lebih 700 rumah atas air musnah dalam kebakaran di Kampung Kurnia Jaya, Batu 4, Jalan Apas, Tawau, Sabah malam tadi. Kebakaran berjaya dikawal pada 9 malam dan setakat ini tiada kemalangan jiwa dilaporkan, manakala punca kebakaran dan jumlah kerugian dalam siasatan. Semua pusat pemberian vaksin integrasi di Lembah Kelang, iaitu PPV World Trade Center Kuala Lumpur, PPV Adziata Bukit Jalil, PPV IDCC Shah Alam dan PPV Soka Gakai Kelang menutup operasinya pada Selasa lepas. Malaysia memutus keras-keras serangan Laporan penuh di saluran 01 dan astroawani.com.